Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabat sekalian, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang sangat dihormati, sangat disayangi oleh kaumnya dan memiliki kedudukan yang mulia sebelum beliau diutus menjadi seorang nabi dan rasul. Pertanyaannya, mengapa setelah Rasulullah diutus menjadi nabi dan rasul lantas terjadi perubahan yang begitu besar daripada perlakuan orang-orang Quraisy terhadap beliau? Beliau dianiaya, beliau disakiti, beliau diperlakukan secara tidak wajar. Apa yang beliau bawa sehingga diperlakukan seperti itu? Seandainya beliau hanya mengajarkan akhlak saja, hanya mengajarkan bahasa Arab saja, atau hanya mengajarkan cara berpakaian saja seperti bersorban atau berjubah, akankah beliau dibenci seperti itu? Tentu tidak. Ada sesuatu yang lain yang beliau bawa yang membuat beliau diperlakukan seperti itu, yaitu adalah pemikiran Islam dan akidah Islam yang terkandung dalam kalimat La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.